tahu dengan tebing. Tahu? Tahu. Hello， 大家好，欢迎回到我的频道，我是亮威。今天呢，我要拍一个比较不一样的主题，就是挑战一日只能说马来文。如果有看我 Q&A 的都知道，我的马来文也就是不是讲得很好。想到那么久没有回去马来西亚了，就来练习一下说马来文。其实，在马来西亚的时候，我也没有很常就是讲马来文，因为普遍上大家其实都是会讲英文的嘛，所以平时教书还是什么的，其实都是用英文来讲。可是，身为马来西亚人呢，就应该要把马来文学好。所以今天，我就要来做一个自毁形象的挑战马来文。现在我要去我朋友家楼下的 gym 一起做 gym， 他们的家的 gym 有限制人数，就觉得比较安全一点，就只跟朋友一起做。今天要一起去做 gym 的呢是永杰浩，这里他也是马来西亚人，然后还有 Jason 还是马来西亚人。等下看吃午餐的时候，我可不可以约到其他我的朋友也是马来西亚人，然后就叫大家一起出来讲马来文这样。那么我们现在就一起出门吧，然后从现在开始只可以讲马来文。Hari ini saya pilih bahasa Melayu. Hello, apa kabar? Challenge bahasa Melayu. Apa kabar? Cakap. Saya tak tahu. Cakap mo. Cakap banyak sikit lah. Ah, cakap banyak sikit. Bising, hari ini challenge BM. Kamu buat apa? Hari ini apa saya tu? Buat ini. Poin poin. Apa tu? Itulah, dada. Cepat dada. Ya. Ayam. Ayam. No. Ayam. Mama saya cakap ayam. Saya mau ayam dada. Chest lah. Chicken breast. Saya sangat letih. Letih. Sudah lama tak ada pergi gym. Saya a bit is what? Sikit. Saya dizzy sikit lah. Saya mabuk sikit. Mabuk is cuy lah. Halo semua orang, selamat datang ke channel saya. Apa nama kamu? Nama saya Jason. Jason lah. Kamu sangat familiar lah. Yalah. Kamu pernah? Saya belajar SMK mah. So? Mama BM. No, bukan. Saya cakap you sangat familiar. Kerana kamu pernah pergi Central Coast. No, dan itu Q&A. Oh, itu Q&A. Itu Q&A. Ada dia. Ingat tak? Tak ingat pergi tengok balik. Tak, tengok balik. Tengok balik video itu. Di sini, sini. Ah, sini atau sini mana-mana. Saya tak boleh ini. Already cuma. SMK. jangan. Jangan apa? Jangan. Tak tahu cakap, jangan cakap lah. Jangan. Apa itu? Apa? Jangan diwen. Tu kamu lah. You, kamu aku tak tahu. Buang muka lah. Ah, buang muka itu Malaysia. Besok. Bukan buang muka. Apa tu? Saya letih lah. Yo, okay. Kami continue. No, kita is include everyone, semua orang. Kami is us only. Ayah, you punya bahasa dia advance lah. Oi, you also your SPM, kamu SPM. Bagai awal dengan tebing. Tahu? Tahu. Oi, tu taekwondo champion. Come again. BM. Mari. Lagi lah. Cuba. Sekarang kita pergi. Kami. Kami pergi buat ini. Apa itu? Lompat. Macam itu kata. Boleh kami balik. Saya hati. Inilah after is what? Selepas 3 bulan tak ada gym. Hari ini first time. Come to gym. Cuaca hari ini sangat baik. Wah. Mereka nak belajar itu lompat. What skill? Lompat kata. Kokoh. Kata is box what? No meh. Kata. Kata is kota. Apa itu kata? Kokoh tau. Apa kokoh? Kata. Kata. Fok lah. Kata is kokoh. Cuba lah sekarang.
Apa tuh? Kita tahu. Saya sangat apa? Lemak. Hungry. Lapar. Saya nak makan makanan. Saya ingin makan sushi. Sudah empat. Sudah. Sudah 4 PM dan saya. You tahu dia buat apa? Dia pergi belajar Japanese. Bahasa Malaysia pun tak tahu pergi belajar Japanese. PM quiz. Yes. Letak kuda mari. Wait. Apa itu? Apa itu masuk? Hello. Pak Ma go lah. Loh. Hungry. Ah, thank you. Lapa. What's that? Shoe. Kasut lah. 30. Motor. Not bad lah. Advance lah. Okay. You pun tak tahu siapa advance. Sunset. Matahari tidur. Okay, boleh. Pass. French fries. Goreng Perancis. Perancis? French one? Apa Perancis? Habis. Yeay. Hello. Hari ini challenge BM saja. Bernama Mu. Eng Iyun. Saya mau makan. Saya sangat lapar. Sudah. Lompat. Cahaya. Lampu. Hati. Dia punya idol hati. Gigi. Gigi hati. Daun. Oh ya. Hari ini saya sudah belajar 5 kosakata. Kami pergi beli makanan. Saya nak makan sushi. Apa kamu mau makan? Makan sendiri. Pergi makan. Pergi tapau. Pergi bungkus lah. Bungkus ya yeah, ya yeah, bungkus. Sudah lama tak ada mengguna PM. Cakap ini phrase saja. Sudah lama tak ada bahasa Melayu. Saya tahu sikit kosakata saja. Tapi last time saya tahu banyak. Dapat sushi. Yay! Saya beli itu coklat karena saya sikit dizzy. Cuci tangan. Mengsopkan tangan kamu. Mesti cuci 30 second. Saat itu. Second lah. Cinta yo. Hello. Hari ini boleh cakap bahasa Melayu saja. Okay, boleh. Boleh ah? Okay. Kepongkia boleh ah? Boleh. Saya steady punya. Ah. Okay, wah, semua hari. Nama cakap saya punya Melayu macam sangat. Sangat apa? Rosak ah. Tak payah kerana kerana BM kami sangat rosak juga. Kami sekarang pergi makan. Kami mau pergi Medan Jak. Medan Jak itu Indo restaurant. Restoran Indo. Jadi kami boleh order in BM kerana Indo dan BM sangat sama-sama. Tetamu baharu, dia Malaysian juga. Challenge hari ini.
cakap BM saja. Saya akan diam saja. Panggil dalam BM. Saya mau menang. Menang apa? Bukan kompetisi. Kompetisi. Itu Perancis. Saya nak nasi padang. Takut nanti saya cakap dengan dia dalam bahasa Melayu. Wah, very lase, lase sangat. Apa lase? Lase. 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 Fluent lah. No, no, lase. Lima makan kamu. Ini nasi padang. Telur. Inilah. Sayur. Ayam. Inilah. Sayur. Nasi. Ikan bili. Spinat. Kacang. Kacang. Kacang putih. Saya makan dulu. Apa tu? Kuih tiaw goreng. Kenapa kamu pergi Indo restoran makan kuih tiaw? Kuih tiaw tak sama. Saya sudah 第二天了, 我真忘记做 ending. 大家见. 这个挑战马来文的影片就到这里了，这影片纯属娱乐效果，希望大家喜欢，喜欢的话记得帮我在下面按个赞，并且订阅、留言和分享，我们下影片再见了，拜。